Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Uhayyikum bitahiyyatil Islam, tahiyyatan mubarakatan min indillah. Fassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yang berhormat Datuk-Datuk, Datin-Datin, Tuan-Tuan dan Puan-Puan, kita mulakan majlis kita pada hari ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bersyukur kita kehadrat Allah Ta'ala dengan limpah kurnia dan keizinannya, maka dapatlah kita berkumpul pada hari ini di dalam majlis yang mulia yang dianjurkan oleh IAIS bersama-sama rakan penganjuran lain, Anaki, Abim, PKPIM, Majlis Belia Malaysia dan Ilham Book. Kami selaku penganjur mengalu-alukan kehadiran yang berhormat Datuk-Datuk, Datin-Datin, Tuan-Tuan dan Puan-Puan ke majlis forum kita pada hari ini yang bertemakan Forum Peradaban dan Keamanan Sejagat di atas kupasan tajuk Konsep Keamanan dan Keadilan Sosial mengikut Shaykh Abdullah bin Bayyah. Para hadirin dan hadirat sekalian, majlis kita pada hari ini dimulakan dengan menjemput Yang berbahagia Profesor Dr. Muhammad Hashim Kamali, Ketua Pegawai Eksekutif IAIS Malaysia, untuk menyampaikan ucapan pembukaan. Falyatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ashabihi wa zurriyatihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum. I'd like to welcome everyone to this forum commemorating and celebrating the life and works of a prominent alim. I would like also to express my happiness and welcome YB Nurul Izzah Anwar for being with us on this occasion. Not only for being in IAIS Malaysia, but also it is an indication for me of her personal interest and insight in the works of Islamic scholars. This is a blessing, it is meaningful. And I think we see some of this in the life and works of the person we will be discussing today. I think that his involvement in scholarship and also being a statesman has moderated Islamic affairs not only in his countries, but the understanding of Islam he has promoted worldwide. He has been a prominent figure in Mauritania, Minister of Justice, Minister of Education, Vice President, and then took up his scholarship more closely and became his full-time preoccupation. He has written many books, and a lot of them are concerned with contemporary issues in the understanding of Islam and Sharia in relationship, for example, to human rights, to Islamic finance, to the challenges of modernity that the Muslim community is facing. Among the books that come out and we have been familiar is on board حول حقوق الإنسان, on discussing human rights, خطاب الأمن في الإسلام, issue of security from the Islamic perspective, peace and security. Then on terrorism, a book that we will
YB Nurul Izzah will be launching. Then formulation of fatwa, Islamic minorities, and about some of the books that I have looked at are on ijtihad. As a person, as a scholar, as a statesman, people who have spoken about him, interviewed him, they have spoken about a wisdom, his personal experience. He placed the moderation in wasatiyya in his work, in his language, in his influences. I think among the many contemporary prominent scholars, if you think of Al-Qaradawi, Ali Juma, Ghanouchi, Salim Al-Awwa, and others, his work resembles closer similarity to that of Rashid Ghanouchi of Tunisia. And we know Tunisia was almost a radical country on its secularism, but it was due to the influence of this prominent individual, Rashid Ghanouchi, that Tunisia is almost turned around the country, became the only successful country after this Arab Spring, where the Arab Spring phenomena started, and it remained the only successful example that we know so far. This will tell us how important it is for people of his prominence, Islamic scholars, to also use their influences to moderate politics and where they are. It can really determine the destiny of a country. And that is an example. And I think that Abdullah bin Bayyah combined some of those influences in being a statesman and also a moderate influence in the understanding of Islam and the conveyance of the messages that he has been doing quite successfully. That is an indication today we see. Although in Malaysia it is my understanding that his work is not very well known. And I'm happy that we are having this occasion today, and I hope that this will not be the only one, that will have a follow-up effect. And we hope that this, historical pattern that we have, that ulama and statesmen did not see eye to eye. The history of Islamic scholarship from early times, when the collapse of Khilafah and then the takeover of dynastic Umayyad and Abbasis, the ulama did not approve this. And that kind of rift between the two sides remained as part of our history. We have never managed to really move to a stage where the ulama become part of the kind of governance, law and governance in their countries. We see some examples now, and we hope that this will happen also in Malaysia. Until today, we see in Malaysia that Islamic scholarship, Islamic discourse issues how the Sharia can be interpreted in relationship to governance matters are not really the kind of public preoccupation and engagement of our society. We hope this will change, and I think that I'm hopeful that the example YB Nurul Izzah Anwar is sitting today, this will become a feature of politicians,
politicians that combine the kind of influences that she does. It is very beneficial, inshallah, for this country, for our future. I have looked at some of the works of Abdullah ibn Bayyah. In particular, I brought the books. They are small books, but I'm not showing it here. Just to mention, one is Ijtihad bitahqiq al-manat, al-fiqh al-waqi wal-tawaqtu. That is, ijtihad in its application in relationship to the realities on the ground, the jurisprudence of realities, how we can try to utilize the resources of ijtihad in addressing issues of human rights, of good governance, and terrorism, security. I think that this is the main theme running through his work. We know that the Sharia comes in, has two main sources of authority. One is wahya, divine revelation, and the other is aql, rationality. The aql is in the service of wahya, but how this can be utilized, the resources of human reasoning, in the service of the Islamic injunctions and principles. This is the preoccupation of Muslim scholars. And Usul al-Fiqh really is an articulation of the modality, ijtihad in reason, can be utilized for a better understanding of Sharia in its relationship to contemporary challenges and issues. This has been part of the subject of this book. Another book I read by him is Al-Khitab al-Islami Bayn al-Qawati' wal-Ijtihad, Islamic discourse in relationship to the definitive and the speculative. What are the definite guidelines of Islam and what are open to the application of human reason in ijtihad? What are the modalities that this purpose can be best achieved? This is the subject of this. We must remain faithful to the essentials of Islam. Ijtihad must find its cues from there, but also to relate meaningfully to the realities of our society, our generation. This is, I think, a preoccupation of his work. The one other I might mention is Maqasid al-Sharia al-Islamiyya fil Ma'amalat, Maqasid of Sharia in Financial Affairs. This was a lecture that he delivered in London in 2008 in the Maqasid Institute of London, Mu'assisa al-Furqan. This was established by Saudi Shaykh Zaki Yamani, you might have known. And it is still active, and he was involved. Abdullah ibn Bayyah has been involved, and that in the work of that institute, and delivered this lecture on the utilization of Maqasid al-Sharia in addressing the challenges of Islamic finance. Here again, one of the main themes is how ijtihad can be guided by the resources of the maqasid, the higher purposes of Sharia. Our efforts to make ijtihad relevant, more relevant to our challenges, contemporary challenges, must be guided by the higher objective and purposes of Sharia. And then he developed the methodologies of how this can best be applied. I think that some of them is methodological, the rest of it is addressing issues arising in Islamic finance with relationship to gharar, relationship to riba, and the application of Islamic finance. I think that
his work has always been relevant, contemporary, and bringing the Sharia closer to the realities of contemporary society. Without taking more time, I wanted to say a few words in Malay, but I just immediately started in English. In any case, my Malay is not up to scratch. I hope you will forgive me for that, but thank you very much. Assalamualaikum. Majlis seterusnya menjemput Yang Berhormat Puan Nurul Izzah Anwar, Ahli Parlimen Permatang Pauh, untuk menyampaikan ucaptama. Faltatafadhal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih saudari pengerusi majlis yang saya amat saya hormati, yang sepatutnya menggunakan bahasa Malaysia tadi kerana mengambil kelas, ya. Yang berbahagia Prof Muhammad Hashim Kamali selaku Ketua Pegawai Eksekutif IAIS Malaysia. Yang Ma'arif Prof Adjunct Datuk Dr. Haji Muhammad Naim bin Haji Mokhtar, yang amat saya hormati dan saya amat bersyukur, ya, kerana diletakkan di tempat yang sepatutnya, insya-Allah Ketua Pengarah Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia. Yang berbahagia Tan Sri Ahmad Al-Farah, former Ambassador of the State of Palestine to Malaysia, Indah Kedalam Nama. Yang berbahagia Prof Madya Dr. Muhammad Azam selaku Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif IAIS Malaysia. Jawatan Kuasa Penganjur Forum ramai daripada IAIS, Al-Naki Islamic Solutions, ABIM, PKPIM, MBM, Ilham Books, dan barisan panelis forum, pakar-pakarnya, Prof Madya, Dr. Zul, Ustaz Fawaz dan Saudara Jufitri yang akan datang nanti insya-Allah. Hadirin hadirat, ladies and gentlemen, those who understand the importance of spreading Shaykh Abdullah bin Bayyah's great works, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and a very good morning to everyone. I will start a bit in English because I can appreciate Prof Hashim's hard work in learning and mastering Bahasa Malaysia. But I want to say one of the key things that really struck me when we speak about Shaykh Abdullah bin Bayyah was the fact that he gave this wonderful condemnation, a statement of fatwa. This is not the path to paradise. That was in the year 2014, a response to ISIS, which I actually used in my ceramas in Kelantan. So for me, one of the key importance of the fatwa was a clear-cut condemnation. There was no ambiguity. There was no such a thing as justifying it. It was a clear-cut denunciation at the barbaric monstrosity of destroying beauty and all of Allah's creations on earth. And it was very instrumental for me. I'm a policy maker. You are the intellectuals. All of you are the ones that are supposed to be providing wisdom. But as a policy maker, it really stands as one of the most important documentation, position papers by a great ulama. Jadi alhamdulillah, kerana sudah tentu bila bercakap tentang wasatiyah dalam banyak buku-buku yang diterbitkan oleh Shaykh Abdullah bin Bayyah, ia selari dengan konsep keamanan dan keadilan sosial, tetapi ia sebenarnya merupakan antara penyelesaian yang terutama dalam kehidupan kita yang terpalit dengan kancah peperangan. I have not had the rare fortune of meeting Shaykh Abdullah bin Bayyah, tetapi saya bertemu dengan Syekh Yusuf Al-Qardawi, dan sebagaimana yang disebut oleh Profesor Hashim, ya, kita amat bernasib baik kerana mempunyai peluang untuk belajar dan mencedok daripada pemikiran dan ilmu yang begitu hebat dihasilkan oleh para ulama sebegini. Dan saya mahu tekankan di sini, antara konteks dan latar belakang itu sangat penting. Kita melihat Shaykh Abdullah bin Bayyah dengan keistimewaannya tersendiri, memberikan sedikit pendirian dalam masa kita menghadapi suasana yang memerlukan keharmonian, memerlukan jalan tengah. Tetapi saya juga menginsafi apa yang terpaksa dilalui oleh Syekh Yusuf Al-Qardawi. Daripada muda hinggalah beliau berumur, usia lanjut, berhadapan dengan peperangan demi peperangan,
kezaliman yang diteruskan oleh rejim dan sehingga memangsakan anak perempuan beliau sendiri yang ditahan oleh rejim Al-Sisi. Jadi mahu tidak mahu kita tidak boleh menafikan setiap ulama itu datang dengan kepakaran mereka, pengalaman mereka, dan kita sebagai pengikut haruslah mengambil yang terbaik di kalangan daripada mereka. Jadi sudah tentu mengambil jalan tengah bukan bermakna kita menggadaikan prinsip dan ajaran Allah Subhanahu Wa Taala, tapi kita meraihkan perbezaan dan menolak ekstremisme. Wasatiyah atau adil ini, saudara-saudari, amat lazim dengan keadilan dan ihsan. Saya mahu memulakan dengan kata-kata Syekh Yusuf Al-Qaradawi kerana amat menyentuh diri saya semasa saya muda bertemu beliau umur 15 tahun ketika itu. Dan layanan beliau terhadap saya bagai seorang datuk, ya, bersalam dengan saya, dan beliau mengatakan, apakah kalian tidak memerhatikan umur muda merupakan umur yang terkuat. Golongan muda berada di tengah-tengah julat umur manusia. Mereka hidup di pertengahan antara dua kelemahan, yakni kelemahan kebudak-budakan dan kelemahan si tua bangka. Begitu juga, cuba kalian perhatikan kejadian matahari. Pancarannya yang paling kuat adalah ketika tengah hari. Jadi pada saat umat sedunia bimbang dengan fenomena ISIS yang amat negatif pada sudut pandang agama, pendekatan rahmat oleh Syekh Abdullah bin Bayyah memberikan keyakinan insya-Allah kepada kita. Islam adalah agama yang benar-benar mampu menawarkan keamanan untuk dunia sejagat. Pada saat imej Islam ini tercemar dengan sikap ekstremisme oleh sebilangan Muslim yang tidak bertanggungjawab, kalam-kalam hikmah yang terpancar daripada mulut ulama Mauritania memberikan kita perspektif penting bahawa Muslim yang sebenar adalah Muslim yang mempunyai pemikiran yang amat menghargai kewujudan kepelbagaian warna kulit. Kalau dalam konteks parti, dalam konteks berceramah, kita sering mengungkap terma lita'arafu, bukan sekadar condoning, tetapi sebenarnya cuba memahami antara satu sama lain. Jadi memang sudah tentu adanya perbezaan anutan agama, pemikiran. Semua ini bukan kesukaran tetapi gambaran keindahan dalam menjalani kehidupan kita seharian. Syekh Abdullah bin Bayyah, ulama yang kalau dilihat dari pemakaiannya, saya masih ingat temu ramah yang tersohor antara seorang wartawan non-Muslim yang bercerita dengan pertemuan dengan beliau kali pertama. Begitu banyak pandangan jumud yang terpancar, yang terzahir pada awalnya. Namun setelah mendengar dan meneliti jawapan Syekh Abdullah bin Bayyah, wartawan wanita daripada Australia tersebut akur bahawa beliau, Syekh Abdullah bin Bayyah ini menjaga susunan atur, tidak ada sebarang pun ungkapan daripada kalam beliau kecuali hikmah, keamanan, menghindari permusuhan dan mempunyai toleransi yang amat tinggi. Jadi kita amat jarang menemui seorang ulama yang berjaya menggabungkan tradisi fiqh yang dapat diserapkan prinsip tasawufnya bersekali. Kalau terma orang muda, kadang-kadang dia orang panggil salufi. Ini kadang-kadang terma-terma yang popular, ya, untuk mengatakan ada gabungan-gabungan elemen yang menunjukkan the beauty of Islam. Jadi bila kita melihat dan menghargai penguasaan terhadap ilmu falsafah barat, apatah lagi falsafah Muslim yang beliau ada, kita terfikir kalaulah kita dapat menemui Imam Al-Ghazali. Jadi pada saya, it is a rare fortune to have such great ulama and great minds in our midst. Kepakaran beliau dalam bidang maqasid, Prof. Hashim sebutkan tadi, tidak boleh dinafikan lagi. Ini kan pula bidang-bidang pengajian Islam lain seperti hadis, tafsir, akidah dan sebagainya.
Beliau juga mempunyai pembacaan yang luas. Descartes, Spinoza dan beberapa lagi ahli falsafah Barat dan Jerman. Jadi Syekh Bayyah ini, bila beliau memulakan pembicaraan melawan terorisme, beliau bukan sekadar berretorika. Amat jelas dalam usaha beliau untuk memastikan amalan keganasan dapat dihentikan. Dari segi usaha, beliau menubuhkan sebuah institusi yang memfokuskan dialog keamanan dengan melibatkan agamawan daripada semua jenis agama sedunia dan program Ta'aziz Al-Salam memperkasakan keamanan merupakan salah satu bukti kesungguhan beliau dalam membawa keamanan dalam dunia. Dan berbeza dengan banyak tokoh agama Islam yang lain, beliau mengemukakan konsep keamanan berasaskan tradisi keilmuan Islam sendiri. Membina jambatan hubungan dengan masyarakat non-Muslim seperti mana program Ta'aziz Al-Salam ini melibatkan juga kempen agar semua manusia mempunyai pemikiran yang positif dengan kewujudan kepelbagaian dan kenyataan yang menyeru keamanan itu bermula daripada hati yang baik. Saya harus tekankan di sini ya. Usaha-usaha ini bukannya mudah. Dia tidak boleh berjaya kalau tak dilibatkan dengan charm offensive or communication strategy. Jadi antara kejayaan yang besar apabila mantan Presiden Amerika Syarikat Obama sendiri merujuk kepada Syekh Abdullah bin Bayyah. Kita jarang-jarang sekali ya memperlihatkan ulama besar yang boleh menjadi bahan rujukan. Jadi pada saya, bila penerimaan itu sampai ke tahap pimpinan di peringkat barat, ia penting kerana ia mampu untuk melebar luas sekali lagi pendirian dan juga pemahaman Islam yang sebenar. Dari segi pendirian beliau dalam terorisme, diagnosis dan juga penyelesaian, keganasan itu punyai pelbagai definisi. Ianya luas. Aliran yang menggunakan tata cara yang kasar secara berterusan untuk mencapai keinginan politik. Itu kamus Perancis, Michael Robert. Ya. Ada beberapa tindakan ganas yang dilakukan untuk sesuatu organisasi bertujuan mencipta atau mewujudkan suasana yang ngeri, resah dalam masyarakat untuk menumbangkan kerajaan yang memerintah. Itu kamus Larousse. Dan setiap bentuk serangan atau ancaman atas apa jua sebab dan objektif yang dilakukan oleh sesuatu organisasi menyebabkan ketakutan serta perasaan panik kepada orang ramai, serta merosak atau merampas aset umum maupun individu. Ini dibincangkan dalam Konferens Menteri Kementerian Dalam Negeri dan Kehakiman Liga Arab. Jadi, sudah tentu antara usaha yang dibawa oleh Syekh Abdullah bin Bayyah bukan sahaja dilihat daripada kalam penerbitan, tetapi bila beliau dapat menggarap kekuatan ulama yang ramai, khususnya deklarasi Marrakesh tahun 2016. Ini ditandatangani pada Januari 2016, melibatkan 250 orang ulama dan ketua negara Islam. Ini penting saudara-saudari. Kerana mahu tidak mahu, elemen politik, elemen kepimpinan, ia kalau tidak terarah atau tak terkait dengan satu ideologi pemikiran yang penting dalam membawa naratif Islam yang sebenar, ia tidak akan berjaya. Deklarasi Marrakesh mengiktiraf keadaan umat Islam dalam konteks keganasan dan konflik bersenjata. Mengakui juga Islam disalahgunakan sebagai satu alat keganasan dan mengaitkan hak asasi manusia sekular, Deklarasi Universal Hak Asasi Manusia, the Universal Declaration of Human Rights, dengan Piagam Madinah. Ada kaitannya, tidak bertentangan, tidak bercanggah. Saya masih ingat antara ceramah utama, Ucaptama utama oleh Datuk Dr. Siddiq Fadil. Beliau sampai mengatakan, kalau kita ambil konteks permulaan Piagam Madinah membawanya kepada keadaan sedia ada dengan ijtihad, kita patut memberi terma kepada golongan kafir itu sebagai muwatinun, citizens. Jadi kadang-kala bila kita mengambil kira kesemua pendapat dan juga pendirian sebegini, ia membawa kepada
polisi dan juga dasar yang mampu dilaksanakan dengan lebih berkesan menangani konteks yang terkini yang harus dilaksanakan. Maka deklarasi Marrakesh ini menetapkan dasar yang harus diikuti walaupun banyak negara Islam tak ikuti oleh negara-negara Islam agar dapat memastikan peradaban dan keamanan sejagat dapat dikekalkan. Konsep kewarganegaraan atau muwatinun mestilah mengambil kira pelbagai kumpulan dan berakar kepada tradisi dan prinsip Islam. Saudara-saudari yang saya muliakan, Shaykh dan Bayyah pun menyatakan prejudis berasaskan kepada agama perlu dihapuskan. Beliau menekankan faktor prejudis antara punca utama amalan keganasan. Semua prejudis ini bermula dengan usaha menanam kebencian, to hate the other, because they are different. Melihat pendekatan beliau ini mengingatkan kita kepada ahli Sufi terkenal dunia, Imam Ibn Arabi, yang pernah mengungkapkan dengan kata beliau, "Aku beragama dengan agama cinta." Kita melihat penganut Kristian, Hindu dengan rasa kasih, penganut Buddha dengan rasa cinta. Melihat semua penganut agama supaya kita menyahkan kebencian. Sebagai Muslim sudah tentu, kita meyakini Islam ini adalah agama yang paling benar, the ultimate truth. Namun tidak bermaksud kita diasak dengan perasaan benci kepada penganut agama lain. Bukankah Al-Quran menyatakan bahawa seorang anak yang beragama Islam wajib melakukan kebaikan kepada ibu bapa walaupun mereka tidak beragama Islam? Bukankah Nabi Muhammad SAW berbuat baik kepada Abu Talib, walhal Abu Talib diriwayatkan oleh ulama hadis mati dalam keadaan tidak beragama Islam. Islam itu sendirilah hadir ke dalam ruangan awam masyarakat dengan membawa mesej keamanan. Sebagaimana usaha Nabi Muhammad SAW mempersaudarakan antara Aus dan Khazraj dan membuat perjanjian keamanan bersama masyarakat Yahudi dalam sejarah Piagam Madinah. Jadi kita tahu, tapi kadang-kadang kita buat lupa. Dan saya fikir ini juga membawa kepada pengalaman yang berjaya seperti di mana negara Tunisia berbanding dengan negara-negara lain yang masih lagi berhadapan dengan banyak cabaran. Tambahan lagi, dengan semua konsep kasih sayang yang kita utarakan, boleh kita fikir hanya satu sahaja negara yang mengambil begitu ramai pelarian dengan konsisten, dengan mencantumkan dengan dasar kenegaraannya, iaitu Turki. Tapi kalau kita lihat banyak negara-negara lain yang kononnya negara Islam langsung tidak mempamerkan kemanusiaan dalam menerima pakai konsep yang jelas, iaitu melayan manusia dengan manusiawi. Kita baru-baru ini digemparkan dengan serangan terorisme di salah sebuah masjid di New Zealand. Seorang pembenci terhadap Muslim yang mengorbankan puluhan nyawa yang tidak berdosa. Dan kita teliti dalam banyak analisa serangan terorisme itu didapati membenarkan apa yang pernah dipesan oleh bin Bayyah. Tentunya termanya white extremism, dan white supremacist extremism, itu terma yang diguna pakai, tapi ianya bermula dengan asas-asas kebencian, melahirkan prejudis dan kemudiannya bertindak keras dan ganas. Pengganas tersebut sejak sekian lama diberikan doktrin kebencian, diberikan kefahaman terhadap Islam dalam wajah yang tersasar salah. Apatah lagi dendam terhadap masyarakat yang berhijrah dan kebanyakan mereka beragama Islam. Tetapi kita melihat dalam keadaan dan tragedi ini, Perdana Menteri New Zealand yang walaupun tidak beragama Islam tetap bersolidariti dan menyeru seluruh dunia mengangkat soal keamanan merentasi anutan agama.
Kita belum lagi sembuh dengan apa yang berlaku di New Zealand, dikejutkan pula dengan serangan keganasan terhadap warga Kristian di Sri Lanka, di tempat mereka sembahyang, the places of worship. Dan pihak ISIS secara terbuka mengakui malah berbangga dengan kejadian yang memberi luka kepada sejarah kemanusiaan seluruh umat manusia. Dan luka kemanusiaan itu cuba dihalalkan di atas nama agama. Saya mahu kita mengingatkan pesanan Shaykh bin Bayyah agar Muslim perlu berfikir dalam mengamalkan agama. Beliau mengungkapkan kita berusaha untuk memerdekakan akal dengan agama dan memastikan agama itu menjadi baik dengan akal. Apabila beragama tanpa menggunakan akal berfikir, implikasi permusuhan berasaskan agama akan terjadi dan berterusan. Maka kejadian seperti serangan terhadap warga Kristian di Sri Lanka itu mampu terjadi. Saya juga ingin berkongsi kerana kita dalam meneliti karya-karya Shaykh Abdullah bin Bayyah harus juga memahami beliau memberikan sedikit cadangan penyelesaian dan juga saranan bagi kerajaan, bagi penggubal dasar untuk melaksanakan strategi bagi menentang keganasan daripada hemat Shaykh Abdullah bin Bayyah mestilah bersifat menyeluruh dan bersepadu. Penyelesaian perlu melibatkan aspek keselamatan, pendidikan, kebudayaan, psikologi dan proses politik. Dia tak boleh berjalan tanpa ada elemen-elemen yang holistik. Metod yang dipilih perlu sesuai untuk keadaan tertentu dan penyelesaian ini bertindak sebagai pencegah dan juga penawar dalam suatu masa. Jawatan kuasa Majlis Syura di Arab Saudi mengemukakan 6 cadangan untuk menyelesaikan isu keganasan dan menamatkan bencana kafir-mengkafir. Pertama, pemikiran. Keganasan tidak terikat dengan mana-mana agama, maka sebarang usaha untuk mengaitkan keganasan dengan mana-mana agama perlu dihapuskan. Kerana usaha tersebut hanya akan menyemarakkan lagi aktiviti keganasan. Kedua, keselamatan. Sokongan harus diberikan kepada unit anti keganasan. Dan ketiga, pendidikan. Kemasukan pelajar ke universiti dan kolej perlu dipermudahkan dan keupayaan tenaga pelajar dan pengajar perlu diambil berat, termasuklah menyemak semula kandungan silibus pembelajaran. Dan media, kerisauan masyarakat perlu diwacanakan dan bahan ilmiah yang menyemai nilai-nilai murni manusia perlu dilengkapkan oleh media. Dan ini yang seperti saya sebutkan tadi, kalau beliau tidak mampu untuk merentasi pasaran Amerika Syarikat, sudah tentu maka ia hanya terhad kepada golongan-golongan yang memang mungkin dapat berbahasa Arab, yang hanya tahu tentang karya beliau, tapi bukan the mainstreamers. Dan kita harus spill over to the mainstreamers. Dan sudah tentu ekonominya, bila berlaku masalah ekonomi, tidak ada pekerjaan, maka banyak masalah dan cabaran dihadapi. Dan sosial, menggalakkan nilai persefahaman, toleransi, dialog, pengenalan dan fahaman yang berbeza. Ada 3 kategori polisi, saudara-saudari. Kuasa politik serta hubungan antara pemerintah dengan rakyat. Polisi pencegahan dan pengawalan yang berkaitan dengan penjatuhan hukuman terhadap penjenayah dan polisi ekonomi. Kita berhadapan dengan realiti di dunia sekarang di mana banyak yang dilakukan itu bukan setakat dah bid'ah. Hukum Islam pun boleh dilaksanakan mengikut pengasingan tertentu, which is completely unheard of. I'm sure Dr. Naim can extrapolate. Jadi pada saya, ini adalah bukan sahaja the post-truth era yang diguna pakai oleh Presiden Trump, tapi the post-truth era yang juga memangsakan kita. Jadi atas dasar ini kita tidak ada cara lain selain daripada menghadam dan juga mempromosikan karya-karya besar dengan kebenaran yang hakiki.
Hakikatnya Islam mengajar bahawa kesempurnaan dalam beragama bukan menjaga hubungan kita dengan Tuhan semata-mata, kita juga menjaga hubungan kita sesama manusia. Dan kalau kita tidak bersedia dalam memahami message dan memahami naratif, maka kita hanya akan berlaku zalim kepada agama yang kita kasihi dan pegang. So, cabarannya besar dan moga-moga insya-Allah ya, dengan apa yang diusahakan oleh barisan penganjur hari ini dan harus dilebar luaskan lagi di setiap pelosok, bukan sahaja di kalangan keluarga dan juga kejiranan kita, tetapi kepada mereka yang kita jarang-jarang sekali hampiri. Kerana akhirnya mesej keamanan bukan sahaja perlu dihayati, ia wajar diwacanakan, dikembangkan untuk memastikan manusia mencapai kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya berharap ya, karya-karya hari ini, Syekh Abdullah bin Bayyah yang saya sendiri merasakan karya yang amat berharga, dapat kita bukan sahaja lancarkan, tetapi kita kembangkan menerusi mesej-mesej yang tertentu. Di kawasan sekolah berlainan, saudara-saudari. Di kawasan kampung berlainan. Tapikah adakah ini bermaksud mereka tidak mampu dilibatkan dalam usaha untuk kita mempromosikan dan memperjuangkan kebenaran? Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jutaan terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Puan Nurul Izzah Anwar atas ucaptama sebentar tadi. Majlis memohon kerjasama Yang Berhormat untuk kekal di pentas untuk acara peluncuran buku. Dengan ini saya menjemput yang berbahagia Profesor Dr. Muhammad Hashim Kamali dan yang berbahagia Profesor Madya Dr. Azam Muhammad Adil ke pentas untuk menyaksikan majlis peluncuran 3 buah buku, iaitu Terorisme, Diagnosis dan Penyelesaian, Deklarasi Marrakesh dan Keganasan Bukanlah Jalan ke Syurga, karya Shaykh Abdullah bin Bayyah yang akan disempurnakan oleh Yang Berhormat Puan Nurul Izzah Anwar.